Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita ada satu model EV yang sangat-sangat menarik dengan kerjasama Geely dan juga Mercedes-Benz. Kalau kita sebelum kita tahu Smart Hashtag One, tapi untuk kali ini kita ada model Tada! Smart Hashtag Love. Salah. Smart Hashtag 3. Okey, ini adalah Smart Hashtag 3 yang akan dilancarkan tak lama lagi. So, berkenaan dengan harga, kita tengok hujung video nanti. Kita tengok daripada segi design exterior dulu. Let's go. Okey, kalau korang tengok exterior pada Hashtag 3 ni, dia sebenarnya kategori apa ni kan? Dah macam sedan pun ada. Tak kata sedan, macam SUV pun ada. Apa benda ni kan? Hashtag 3 ni adalah merupakan sebuah crossover SUV. Pada bahagian hadapan dia, sama desainnya macam Hashtag 1. Cumanya nampak kebentuk headlightnya lebih tirus, lebih nipis lah berbanding dengan Hashtag 1. Okey lah kan, trademark kereta smart. Yang paling bagi saya okey, nampak cantik pada bahagian side profile dia, memang sporty lah. Kalau korang tengok macam side profile pada Mazda CX-30 kan. Yelah, sebuah SUV crossover. Kita tengok CX-30 pun dia SUV tapi nampak rendah kan. Nampak sporty lah. Korang tengok dia punya bumbung bahagian belakang tu, dia macam ala-ala floating roof kan. Dia terapung sikit. Dan menurut pihak Smart, design Q pada bahagian belakang dia ambil daripada inspirasi seekor tiger, harimau. Tapi aku nampak macam kumbang pun ada. Dia punya design daripada segi reka bentuk taillight dia kan, sebiji lah macam Mercedes-Benz, seperti model EQ5. Yalah, reka bentuk pun daripada Mercedes. Mestilah ada resemble Mercedes punya design. Yang menariknya, macam mana kita nak buka ni trunk? Pada Hashtag 3 ni, tekan button A je. Mantap, smart tak? Dan keluasan boot yang kita boleh dapat pada Hashtag 3 ni lebih kurang 370 liter. Dan kalau rear seat ni kita turunkan, boleh dapat sehingga 1160 liter. Memang cukup-cukup, boleh kata besar jugalah boot size pada Smart Hashtag 3. Yang tadi kita tengok tu variant premium. Ini untuk variant performance, Brabus. Dia punya design Q dia sama je macam variant premium, tapi dia mempunyai kemasan warna orange yang sangat eye catching. Design rim pun berbeza lah dengan premium. Untuk variant premium, menggunakan single motor, power dia lebih kurang 268 PS dan 343 Nm torque. 0-100 lebih kurang 5.8 saat. Boleh pergi full charge 455 km. Manakala untuk variant Brabus ni, dia menggunakan dual motor, all wheel drive, menghasilkan power output 422 PS, 543 Nm torque. 0-100 lebih kurang 3.7 saat sahaja. Dan dia punya range full charge lebih rendah sikit lah daripada variant premium, iaitu 415 km. Okey, kita tengok pada bahagian interior. Masuk je dekat cockpit ataupun cabin Hashtag 3 ni, bahagian steering wheel dia macam pernah tengok design steering wheel ni, macam dekat Nissan Almera pun ada kan. Itu yang saya nampak lah kan. Tapi overall dia punya dari persegi grip bagi saya okey lah, not bad, tak terlalu besar, tak terlalu kecil, selesa dipegang. Dan bahagian layout cabin dia macam Hashtag 1, tapi ada perbezaan sedikit lah. Macam dia menggunakan design ala-ala macam kokpit jet pejuang kan. Dekat bahagian center console ni menggunakan, dia plastik sebenarnya, bukan brush aluminium. Tapi dia mempunyai kemasan seakan-akan seperti brush aluminium. Bagi saya, design ni nampak sangat-sangat sporty lah kan. Perbezaan ni kita tengok untuk Hashtag 3 ni daripada segi dia punya aircon vent ni. Dia menggunakan turbine punya design. Yelah, design pun daripada Mercedes kan. Untuk Hashtag 1 lebih kepada bentuk silinder kan, dia punya aircon vent. Untuk bahagian infotainment system dia, IHU-nya sama je macam Hashtag 1. Cumanya, apa yang diberitahu oleh pihak Smart, dia punya Smart Companion-nya untuk Hashtag 3 ni menggunakan, ni binatang apa ni? Citah kan? Citah lah kot kan? Untuk Hashtag 1, menggunakan Smart Companion binatang, nama binatang ni apa? Fox. Betul tak? Fox. Okey, daripada segi ride handling, untuk
Hashtag 3 ni saya rasakan dia punya steering feedbacknya memang sangat-sangat precise lah. Kita dapat baca behavior condition jalan dengan baik apabila kita pegang steering. Kita kendalikan steering pada Hashtag 3 ni lebih confident lah orang kata kan. Rasa confident ni penting ya, untuk kita rasa lebih selamat lah kereta yang kita pandu. Itu yang saya rasa yang terdapat pada Smart Hashtag 3 ni. Dan dia punya setup suspension tu bagi saya lebih kepada level comfort lah ya. Lebih comfort. Hadapan menggunakan jenis MacPherson strut dan pada bahagian belakang menggunakan jenis multi-link. Dan dari segi charging, Smart Hashtag 3 ni dia support AC charging sehingga 22 kW. Manakala untuk DC charging boleh pergi sehingga 150 kW. Tak ada masalah lah kan, dia ada DC charging yang pantas. Dan dari segi safety system, dilengkapi dengan Smart Driving Assistant ADAS 2.0 lah kan. Ada Lane Keep Assist, ICC, ACC, Blind Spot Monitor 360 dan macam-macam lagi lah. Okey, itu saja berkenaan dengan Smart Hashtag 3. Walaupun masih lagi belum official launch, kita pun tak tahu harga untuk Hashtag 3 ni berapa. Kalau kita tengok Hashtag 1 pun harga lebih kurang 200,000 kan. Mungkin ini akan lagi mahal lah daripada Hashtag 1. Apa-apa pun, kita tunggu official launch untuk Smart Hashtag 3. Apa pendapat korang berkenaan dengan model EV terbaru daripada Smart ni? Sebuah SUV ala-ala sedan kan? Korang rasa macam mana? Menarik ke tak menarik? Komen dekat bawah. Itu saja video pada kali. Sebelum tu jangan lupa tekan butang like, comment, share dan subscribe channel Mekanik. Terima kasih.